Ada rahsia sikit. Dalam video ini kita akan buka kotakan Redmi 10 yang bakal masuk ke pasaran Malaysia tak lama lagi. Siapa nak? Siapa nak? Inilah dia Redmi 10 yang kita nak buka kotakan dalam video ini. Tapi sebelum tu, apa khabar? Nama saya JengSmashpop, kawan buka kotak anda. Okey, jom kita baca dua komen daripada anda semua daripada video-video sebelum ini. Komen pertama daripada Muhammad Zulhilmi, kata dia, saya suka tengok style rambut Abang Jason, nampak smart. Rambut saya ni nampak smart. Rambut ni adalah rambut MCO ataupun PKP, okey, sebab dah lama tak gunting. Komen kedua daripada Kuhakuno, kata dia, nampak handsome rambut tu. Alah, tiba-tiba semua puji rambut saya pula. Okeylah, saya tak nak potong, okey, saya biarkan dia bagi panjang sikit. Okey, inilah dia Redmi 10 daripada Xiaomi Malaysia yang kita nak lihatkan, okey. Biar saya tunjukkan menggunakan kamera di sini. Itu dia. Yang saya ada ni, okey, spesifikasi dia 4GB RAM dan juga 64GB storan dalaman, dan warna dia ni carbon grey ataupun warna kelabu. Okey, jom kita compact time sikit. Okey, lapisan pertama, jom kita lihatkan kandungannya. Di sini ada pin untuk SIM, lepas tu ada buku-buku manual dan juga ada casing getah yang fleksibel nampaknya. Nampak ni? Memang fleksibel. Tapi benda ni, saya rasa dia tebal sedikit. Maklumlah kan, kita semua jatuhkan phone kita hari-hari, kenalah ada casing yang tebal. Kabel USB Type-C, adapter charging yang ada lubang di belakang untuk dicocokkan setiap malam sebelum tidur. 50MP AI quad camera. Wow, maksudnya kamera ni 50MP, okey, dan ada 4 biji kamera di belakang. Ada pula speaker berkembar di atas dan juga di bawah. Lepas tu ada skrin dengan kadar penyegaran 90Hz, 6.5 inci Full HD Plus, okey. Chipset yang kuat MediaTek Helio G88. Ini adalah octa-core processor yang ada 8 core, okey. Benda ni mempunyai bateri 5000 mAh. Memang besar sekali. Okey. Ada juga cas pantas 18 watt. Bukannya pantas sangat, tapi pantas sikit. Okey. Okey, inilah dia rupa belakang Redmi 10. Okey, warna carbon grey ini memang cantik dengan ada pantulan cahaya yang kabur, okey. Benda ni datang dalam 3 warna, okey. Ada warna kelabu, ada warna putih dan juga ada warna biru. Dan di belakangnya kita perlu lihatkan ada 4 biji kamera di sini, okey. 4 biji kamera dia. Jom kita lihatkan spesifikasi. Kanta utama, okey, 50MP dan juga kanta luas 8MP. Kanta makro 2MP dan juga kanta portrait 2MP. Di depan pula ada kamera selfie 8MP. Jom setup dulu, saya kembali selepas ini. Pergi tandas dulu, minum air dulu. Okey, inilah dia MIUI 12.5. Nampak? Saya sudah pun aktifkan kadar penyegaran ataupun refresh rate 90Hz. Dan sebelum saya lupa, Redmi 10 ini merupakan phone Redmi pertama yang ada kamera utama 50MP. Dan tadi saya cakap bateri ni 5000 mAh, memang besar kan. Benda ni juga ada cas ghostan yang menggunakan kabel sebanyak 9 watt, okey, di mana anda boleh menggunakan phone ini untuk mengecas benda lain menggunakan kabel. Sebenarnya MIUI ni saya rasa sangat cantik, tapi saya rasa skrin ini warna dia pudar sedikit, kontras tak berapa tinggi. Saya rasa anda pun boleh nampak di sini kan. Lepas tu kita nak cuba try test pengimbas cap jari, tengok cepat atau tidak. Okey, 1, 2, 3.
Kira cepat lah juga dia punya pengimbas cap jari tu. Sekarang jom kita cuba try test speaker berkembang. Okey, speaker untuk benda ni sangat-sangat kuat dan sangat-sangat jelas. Okey, bass dia kurang sikit tapi dia punya suara dan dia punya treble memang kuat dan sangat nyaring. Ini dia interface kamera untuk Redmi 10. Okey, ada mode video, ada mode pro, ada mode portrait, mode malam, ada 50 megapiksel short video, panorama, slow motion, time lapse. Jom kita ambil gambar sekarang. Okey, itu dia sampel-sampel gambar daripada kamera depan, kamera belakang dan juga ada ciri panorama selfie. Canggih jugalah kan. Okey, itu dia buka kotak untuk Redmi 10. Okey, yang ada skrin 6.5 inci, kamera utama 50 megapiksel. Untuk harga jangan tanya dulu sebab saya tak tahu lagi sebab benda ni belum lagi dilancarkan. Okey, saya nak tunjuk korang cepat-cepat dahulu. Nantikan pengumuman daripada Xiaomi Malaysia. Jika anda suka video gadget-gadget macam ni, jangan lupa untuk langgan ke channel ini, tekan butang merah di bawah video, tekan butang langgan, tekan butang subscribe, tekan butang loceng dan tekan butang join untuk join geng SmashPop. Okey, sharekan video ni kepada kawan-kawan anda dan juga yang nak beli phone tengah fikirkan mungkin Redmi ke, share kat diorang dan ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.